Selepas berakhirnya Temasya Sukan Malaysia Sukma ke-20, tumpuan rakyat Malaysia kini beralih ke perlumbaan jelajah berbasikal tertua Asia Letu di Langkawi LTDL. Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu berkata edisi kali ini lebih berprestij selepas kejohanan itu kekal berstatus Pro Series dalam kalender perlumbaan 2023 hingga 2025. Tambah beliau, penyertaan 6 pasukan profesional dunia termasuk Astana dari Kazakhstan, Movistar dari Spanyol dan Cofidis dari Perancis membuktikan perlumbaan LTDL itu amat dinantikan pelumba ternama dunia. Ini adalah satu kebanggaan buat kita semua, menunjukkan yang Letuh di Langkawi ini adalah satu temasya yang bertaraf antarabangsa yang turut di apa namanya diberi perhatian oleh pasukan-pasukan ternama daripada seluruh dunia. Ini satu perkara yang amat membanggakan dan tentunya seluruh rakyat begitu bangga daripada hari permulaan Letuh di Langkawi diperkenalkan dan sekarang telah capai satu tahap yang amat-amat membanggakan. Beliau berkata demikian selepas majlis penyampaian hadiah kejohanan PUBG Mobile KBS My Ladies di Petaling Jaya. Dalam LTDL kali ini, Malaysia diwakili 3 pasukan iaitu Terengganu Polygon Cycling Team, Tim Sapura Cycling dan Pasukan Kebangsaan.